Tapi kalah sangat. Hey. Hari tu dia kat Ipoh, dia jumpa, dia partner dengan Fish Boy kan? Ke Ipoh? Kulim. Kulim eh? Dia partner dengan itu? Haa, partner dengan Fish Boy. Ni. Mungkin Woi Wekit. Lim Wekit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan salam sejahtera, selamat berhari Minggu 16 Oktober 2022. Insya-Allah sekejap lagi dan bila-bila masa sahaja lagi akan berlangsung peringkat separuh akhir IPGMY ranking Badminton League kategori amatur. Taufik dan Haziq yang mewakili Friendship HOO bertemu Lim Engkiat dan Lim Wekip yang sedang sesi pemanasan badan. Zakwan Malik, Sungai Gadut hadir. Terima kasih. Izaki Faiz hadir dari Semenyih. Muhammad Suhaimi hadir dari Kelantan. Azizi hadir mewakili Freedom BC. Terima kasih bos. Arif Arman, Zakwan Malik, Azizi Yusof, Chi Leong dan semua yang menyaksikan, terima kasih kerana menyaksikan. Terima kasih kerana sudi luangkan masa di hari Minggu untuk kita sama-sama menyaksikan perlawanan peringkat separuh akhir IPGMY Ranking Badminton League 2022 yang berlangsung di Komplek Sukan Relau Pulau Pinang. Taufik sudah menempah tiket bermain di Grand Final untuk kategori Mixed Double sementara tadi, kini menggalas cabaran satu lagi kategori iaitu kategori amatur yang akan berpasangan dengan Haziq. Di seberang sana, Haziq dan Taufik mewakili Friendship HOO, manakala di depan saya Lim Engkiat berbaju biru dan Lim Wekip berbaju merah. Haziq kepada Wekip. Kita terus bagi tumpuan di gelanggang 8. Permainan dimulakan dengan mata kosong-kosong. Kandas daripada Wekip 1-0. Satu pertahanan yang kurang kemas dilakukan oleh Haziq, memberi mata penyamaan satu sama. Das daripada Wekip 2-1. Sedikit gopoh di hadapan jaring, dua sama. Satu free serve yang dilakukan oleh Lim Wekip memerangkap Taufik di seberang sana, 3-2. Empat dua. Baik kepada Taufik, 3-4. Format perlawanan ataupun format permainan adalah pemain perlu bermain sehingga mata 31. Jadi pemain-pemain harus tidak boleh menjarakkan ataupun membiarkan lawan menjarakkan dengan mata. Haziq. Terus, sekali lagi Haziq.
Jimmy ikut Hill hadir. Baik, terlepas di antara Taufik dan Haziq. Satu rally yang cukup baik, yang cukup menarik. Taufik Lim Wai Kip berpasangan dengan Lim Eng Kiat. Baik, keluar 4-5, satu mata saja. Baik, dibiarkan saja keluar. 5-5. Satu tiket lagi ataupun satu slot lagi ataupun satu peringkat saja lagi untuk membolehkan Haziq dan Taufik untuk menempah tiket bermain di peringkat grand final. Okey, 6-5. Baik, mencari kawasan kosong di sebelah kanan gelanggang Haziq dan Taufik. 7-5. Baik, 6-7. Walaupun ada kemungkinan bola sudah terlepas daripada jangkauan Haziq, namun bola masih mampu diselamatkan oleh beliau. 6-7 Haziq kepada Eng Kiat. Kopoh kepada Haziq, memberi mata tambahan. 8-6, dua mata Haziq dan Taufik ketinggalan. Kesilapan-kesilapan mudah tidak harus dilakukan dalam pentas-pentas yang itulah. Sekali lagi, 9-6 Haziq dan Taufik perlu menukar corak permainan untuk tidak membiarkan Lim Eng Kiat dan Lim Wai Kip terus mendominasi dan mengawal permainan. Mendata bola ke belakang gelanggang, 7-9. Baik, itulah tekanan. Tekanan perlu dilakukan oleh Haziq dan Taufik. Beliau harus mengawal permainan andai berhajat untuk bermain di final sekejap lagi. Baik, 9-9. Lim Eng Kiat mengatakan sesuatu berkaitan dengan serve. Baik, satu drop yang kurang kemas dilakukan oleh Lim Wai Kip, memberi mata ke 10 untuk wakil Friendship HOO. 10-9. Ah, baik. Terus Zik. 11-9. Daripada dua mata ketinggalan, kini mereka terus mengutip mata dan kini mendahului dengan mata 11-9. Taufik Das. Irwan Zekri Cayok, terima kasih Irwan. Nak juga pecinta Astro 77 pun hadir. Alfat Omar, Hafiz Haji Taib, Chot Faizal, Zulkhairi Othman, Zulkarnain Masai, Escort hadir. Thank you Fat. Das.
Okey. Dua mata berturut-turut dipungut oleh pihak lawan. Kini mengikat mata sebelah sama. Allah. Satu kesilapan. Sepatutnya Haziq membiarkan bola tersebut kepada Taufik. Namun itulah komunikasi dan dibiarkan saja oleh Taufik. 12 sama. Muhammad Hafiz Haji Taib hadir dari Senawang. Terima kasih bos. Zakwan. Yes bos, semi final. Okey, 13-12, satu mata. Lim Engkiat dan Lim Wei Kip mendahului Haziq dan Taufik. Baik, dalam. 13 sama di gelanggang sebelah. Semifinal kedua, Syed Wehan berpasangan dengan Ken Lo bertemu dengan wakil Libas Shutter Hanif dan Nasai. Baik, masih. Game 14-13. Lim Wai Kip kepada Haziq. Keluar. 15-13 interval. Kifik, boleh. Jangan bagi jauh, jangan bagi jauh. Boleh Zik. Dua mata je, tak jauh. Mata rapat-rapat cakap cukup mendebarkan, betul bos. Kalau mata rapat ni memang kita yang kat luar pun memang agak mendebarkan. Mata gigit menggigit. Okey, fake boleh fake Zik. Apa yakin boleh? Fokus ya. Okey. Kita terus beri tumpuan di gelanggang 8. Semi final. Haziq dan Taufik mewakili Friendship HOO bertemu Lim Wei Kip dan Lim Engkiat di seberang sana. Haziq, 16-13. Okey, check balik. Fik, check balik. Boleh? Baik, itulah satu net yang meleleh. Bergolek shuttle di atas jaring memberi mata tambahan untuk Haziq dan Taufik. 14-16. 17-14. Arshad, thank you Arshad. Dalam. Okay, check. Boleh. 18-14. All the best. Thank you, Pak. Ashad Mazlan, Kemon, Haziq dan Taufik. Terima kasih. Amir Darwish, thank you. Dan semua yang hadir, terima kasih, bos. Okay, 15-18. Baik.
Abang Akil tak main ke? Akil mana? Akil Husaimi. Kalau Akil dah layak ke grand final dah. Okey, Zik. Aduh, sayang. Budak-budak smash macam laju drop Syam je. Ah, baik Fik, main mudah. Okey, 17-19. Dua mata ketinggalan. Boleh Zik? Dalam. Okey. Satu fix serve yang mengelirukan Lim Wikip. Okey, 18-19. Lim Yang Feng. Terima kasih, bos. Okey, 18-19. Satu mata saja daripada empat mata ketinggalan. Okey, 20. 18. Okey, boleh. Boleh, boleh. Check balik. Okey, Zik. Boleh, Zik. Dewan mana ni, bos? Macam menarik. Hafiz Haji Taib. Sekarang ni, Dewan Kompleks Sukan Relau, Pulau Pinang. Bye, Zik! Tekan, tekan terus, Zik. Okey, 20 sama daripada empat mata ketinggalan. Satu mata demi satu mata dipungut oleh Taufik dan Haziq. Kini berjaya mengikat kedudukan 20. Alam. Okey, 21-20. Come on. Satu miscommunication di antara Haziq dan Taufik. 22-20. Dalam. Okey, 21-22. Nurul, thank you for check. Zik. Okay, check balik, check balik. Masa singkat. Okay, 23-21. Baik Zik. Menebus balik kesilapan yang dilakukan oleh Haziq. Kini hanya satu mata menjarakkan di antara mereka. Taufik kepada Woi Kip. 22-23. Bye. Ayuh abang-abang SOO. Terima kasih Mirul. Okay. Okay, boleh, boleh, boleh.
Jangan pressure. Okey, 25, 22. Okey, 26, 22. Okey, Taufik, fokus. Haziq, fokus. Aduh, separuh-separuh. Okey, Taufik. Ha! Okey, boleh. Okey, 23, 26. Satu step lagi, Zik. Fik, satu step lagi. Okey, boleh, Zik. Faiz Razali. Thank you, boss. Okey, 23, 26. Okey, 27, 23. Jangan bagi jauh sangat, Fik. Zik. Okey, 24, 27. Main berapa, bang? Semi pro, semi. Semi mata 31. Final baru best of 3. Aduh, melantun pula bola. Okey, Zik, boleh, Zik. Cek balik, boleh. Okey, 24, 28. Ha! 25, 28. Please. Okay, come on. Fight. Boleh, boleh, boleh. Masih belum bersedia. Haziq kepada Engkat. Okey. 29. Please. 29, 25. Okey, Zik. Taufik. Ha, masih sempat lagi. Masih boleh. Masih boleh, Fik. Masih boleh, Zik. 26. 26. Saya dah mula tak sedap. Saya dah mula berdebar. Tapi boleh. Tiada apa yang mustahil. Aduh. 30. 26. Emon. Satu mata lagi. Zik Taufik perlu mencekat kemarahan Engkat dan Wekit. Baik. Okey, ada lagi, ada lagi. Ada lagi. Masih belum habis. Okey, satu kesapan pun tidak boleh dilakukan oleh Haziq dan Taufik. 27. 30 mata akhir. Keluar! Okey. Sorry. Dua puluh lapan, 30. Please. Ya! Yeah! Satu mata lagi, Big. Zik.
Baik, satu mata lagi. Boleh. Okey, 29.30 daripada 30.27. Dua mata berturut-turut. Aziz, come on Aziz. Satu mata lagi. Satu mata lagi Zik, come on. Untuk menyamakan kedudukan 30 sama. Lepas. Iya! Dalam! Okey, 30 sama. Zik, awak mampu Zik. Satu poin lagi untuk final pack. Boleh Zik? Boleh? Satu lagi. Come on. Boleh. Relax. Tenang. Okey, 30 sama. Satu mata sahaja lagi. Aduh! Sayang. 30 sama. Setelah tiga mata dipungut untuk mengikat kedudukan 30 sama, kini rezeki memihak kepada Lim Eng Kiat dan Lim Wai Kip. Jadi, tak ada hal Zik. Baik, tak ada hal. Satu poin je, tak ada hal. Itulah body semi-final.